Hai kawan, anda di saluran Goy. Hari ini saya tunjuk cara pasang mod Minecraft. Mula-mula, kita perlukan versi 1, apa-apa versi pun boleh, tapi mesti Forge. Seterusnya, cari mod. Contohnya, saya nak versi 1.212. Pergi ke mana-mana laman web, pilih mod, katakan untuk perabot. Klik muat turun. Mod dah muat turun. Kita perlu pindah ke folder app data. Untuk masuk, type %app data. Masuk folder tu, lepas tu pergi ke .minecraft, mods dan seret mod yang kita muat turun tadi. Kalau tak ada folder ni, anda kena lancarkan Minecraft versi Forge sekali dulu. Lepas tu, buka Minecraft. Dalam folder mods, mod perabot dah ada. Masuk permainan. Lepas masuk dunia, tengok inventory, mod dah dipasang. Itu saja. Saya Wyler, jumpa lagi semua.